Assalamualaikum. Saya baru habis buat laporan di Balai Polis Sentul berhubung penghinaan kehadap Yang Dipertuan Agong. Okay. Bersama ini saya sertakan salinan laporan polis yang saya buat untuk tetapan kita bersama. Inilah dia laporan yang saya buat tadi. Dan nilailah sendiri betapa biadabnya mereka terhadap Yang Dipertuan Agong kita. Bahkan waktu live upacara mengangkat sumpah pun mereka berani bercakap begitu, terutamanya Jerry YKS. Kalau tak bertindak, mereka-mereka ni akan terus lantang dan makin lancang menghina Yang Dipertuan Agong kita. Oleh yang demikian, saya rasa saya kena ambil action. Laporan dah dibuat, terserah kepada pihak berkuasa untuk menjalankan siasatan dan mengambil tindakan yang sewajarnya. Saya percaya kepada kebolehan dan kecekapan pihak polis di Raja Malaysia, dan saya yakin ada antara mereka-mereka ni pasti akan dapat ditangkap. Jangan pula bila dah kena tangkap nanti kata akaun dia orang kena hack dan macam-macam alasan lain. Okay. Live telecast tu, live waktu upacara mengangkat sumpah Perdana Menteri yang ketujuh. Kalau waktu live pun diorang boleh cakap, diorang nak cakap apa, account kena hack, it's too much lah. Okay. Lepas ni kita tengok antara account-account Facebook dan Twitter yang telah menghina. Saya dapat daripada perkongsian-perkongsian daripada rakan-rakan Facebook saya. Okey, mungkin kita boleh sharekan, mungkin boleh kita tracekan orang owner-owner ni. Gambar dia orang pun ada. Bukalah sendiri Facebook dia orang, bukalah sendiri Twitter dia orang. Okey. Kita sebar luaskan supaya pihak-pihak dan individu-individu ni tidak sewenang-wenangnya menghina institusi raja di Malaysia. Okey, mungkin dia orang tak faham kenapa upacara mengangkat sumpah PM yang ketujuh itu dipilih. Dan saya rasa peranan kita untuk memastikan perkara dan benda-benda macam ni tak terjadi lagi. Okay. Kalau ada antara pemilik-pemilik akaun tu kenalan-kenalan kita, mohon dipanjangkan kepada pihak berkuasa. Biar pihak berkuasa yang ambil tindakan. Okay. Terima kasih semua. Tu. Ini yang dia cakap. Ya, ni muka orang ni. Okey, satu. Ni Stephen Kuih. Tengok muka macam okey, ini dia. Kemudian Hamdan MacGyver, jom buat pilihan raya Tukar Agong. Wan Ting Liu, betapa biadabnya dia. Dan ni daripada Twitter, Rini Sha. Tengok apa yang dia cakap. Dia like. Okay. Ni Bal Iqbal Hashim. Okay, Iqbal Hashim, dia punya muka ada ni. Ni Twitter dia. Okay, kemudian kita ada ni. Dia punya Twitter Cendol Mark _A _Live. Why the fuck is the last but not least, satu lagi. Menghasut. Okay. Jika ada antara mereka-mereka ni yang anda kenal atau mungkin anda kenal, saya mohon sangat
panjangkan kepada pihak berkuasa untuk tindakan susulan. Terima kasih semua.